apa ni ya? Ada pan pan ni. Jerat. Ding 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 ding. Apa ni ya? Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Aku New Year. Aku New Year. Let's go. Tisian ada, tisian kena kan? Baru cepu baby. Itu ni nak apa? Ah, kau cepu. Kalau anak kan, papa gue beten. Papa gue beten di beten. Apa ni? Kan pernah baby. Pas itu. Cepat nak. Kunci itu. Apa ni, Nana? Kandil berapa ni? 10 ni. Masih ni? Hmm, dua ratus. Menit pete.